Inna ilaihi raji'un. Dia bangun, dia kata inna lillah, dia tu. Ada kena inna lillah tu sedih, ha? Tak payah sedih, sepatutnya gembira. Fa idza qama wa tawadda'a halat al-uqdah al-thaniyah. Simpul yang kedua, bangun ambil sembahyang. Baiklah. Dapat kita uraikan simpul yang kedua yang syaitan buat sini. Fa idza dhahaba ila al-masjid wa salla in halat al-uqdah al-thalithah. Bila sampai ke masjid habis, syaitan nangis sedih syaitan. Tengok hamba Allah Subhanahu wa taala dapat mari masjid sembahyang baiklah. Habis selesai insya-Allah taala. Baik, insya-Allah taala kita akan teruskan sambung surah Al-Qasas. Setelah lama tak berjumpa dengan masya-Allah jemaah kita yang hebat, Masjid Limbungan. Masjid yang ada tempat istimewa dalam hati saya. Tapi oleh kerana banyak jemputan kat luar ni, kita jadi Allah tak ada lah nak mari. Tapi alhamdulillah tercetus dalam fikiran saya, kata hari ni cuti 16 Mei ada. Hari Malaysia cuti, jadi kita ambil peluang. Kita nak syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita duduk di negara yang aman, alhamdulillah. Nikmat yang kita nak syukuri adalah menunjukkan taat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang paling penting. Bila mari masjid sembahyang subuh berjemaah, yalah, kita nak tunjuk kita suka. Bukan kita nak pergi suka pergi buat pesta, pergi galak dah. Pak ni kau berat. Kita nak tunjuk syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mari ke rumah Allah. Ya Allah, kami sayang kepada-Mu ya Allah, kita mari masjid sembahyang. Kami datang rumah-Mu ya Allah, kami nak menunjuk taat setia kepada-Mu ya Allah. Engkau yang beri segala-galanya. Bumi ini bumi Allah, tuan-tuan rahmati Allah. Langit, angin hak kita nyawa. Subhanallah. Setiap benda kita kena muhasabah. Jerupu hak mari ni, apa pun dia mari. Kita kena muhasabah diri. Ya. Subhanallah. Nanti kita tengok. Subhanallah, kebetulan. Bukan kebetulan, tak ada kebetulan. Tengok tafsir kita hari ini insya-Allah. Kita masuk ayat 57 dan 58, banyak kaitan dengan dua isu berlaku dalam minggu lepas dan minggu ini. Nanti insya-Allah kita akan huraikan. Isu yang pertama, isu kering hak jatuh di tanah suci Al-Haram. Nanti insya-Allah kita akan huraikan. Yang kedua, isu kadangkala malapetaka yang Allah Subhanahu Wa Taala hantar supaya kita dapat peringatan sikit, cuy. Allah Subhanahu Wa Taala nak suruh kita sedar supaya kita tidak lalai ataupun alpa, insya-Allah. Baik. Ayat hari ini insya-Allah, wa qalu inna tattabi'al huda ma'aka mutakhattaf min ardina أَوَلَمْ نُمَكِّنْ لَهُمْ حَرَمًا آمِنًا يُجْبَى إِلَيْهِ ثَمَرَاتُ كُلِّ شَيْءٍ رِزْقًا مِنْ لَدُنَّا وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ الله. وَقَالُوا إِنَّ اتَّبِعِ الْهُدَى مَعَكَ نُتَخَطَّفْ. Eh Muhammad, kami kalau ikut ajaranmu ni, kalau ikut agama Allah Subhanahu Wa Taala, dia orang kata, kami takut. Bukan apa, kami takut nanti set-set geng-geng Arab hak sekeliling Makkah. Ini siapa kata-kata ni? Kata orang Quraisy, pembesar Quraisy. Kalau kami ikut ajaranmu wahai Muhammad, kami bukan apa, kami takut perniagaan kita terjejas. Wa qalu inna tabi'il huda, kalau kami ikut, Arab kata al-ittiba', ana attabi'u, yang ni saya ikutmu. I follow you. Orang putih kata. Ana attabi'uk, anta tattabi'uni. Al-ittiba' yang ikut. Contoh. Kita kata, contoh, ila aina anta dhahib. Contoh, saya tanya siapa. Tua kita, orang paling dekat. Orang lain jawab kata. Tua kita. Contoh, saya tanya, ila aina anta dhahib. Ila ain, contoh, paling senang. Ila ain, ke mana? Ini bahasa Arab. Jawab, tuan, ila ain. Memang tak pergi mana, duduk sini. Ya. Contoh. Ila ain. Contoh, ila al-bayt. Ke rumah. Boleh? Cuba sebut. Ila
ila al-bait. Kemak kecil Arab dulu. Nah, ini boleh dua patah Arab. Ila al-bait. Ke rumah. Jadi saya kata, uridu an attabi'ak. Aku nak ikut. Tapi doa, buat dulu ya. Jangan saya. Uridu an attabi'ak. Aku nak ikut, boleh ke tak? Contoh. Al-ittiba' yani follow. Yani, oh kita nak sini, patutlah orang tengok. Sebab apa orang tengok atas dia pun dia. Hebat, Masya Allah, Ustaz Aslan kita. Orang yang, Masya Allah, mentaliti IT. Kemah belakang dia. Alhamdulillah. Wa qalu inna tabi'al huda ma'aka mutakhattaf. Hey Muhammad, kalau kami ikut agama mu ni, al-huda, hidayah daripada Allah ni, kami mutakhattaf. Mutakhattaf yani orang al-khatf. Maksudnya akan mari orang ni serang kita. Masalah mari. Orang Arab sekeliling kita tidak akan mari ke Masjidul Haram. Tuan-tuan rahmati Allah. Masjidul Haram, Kaabah ni, di Makkah ni, sebenarnya urusan memberi makanan, urusan menyediakan ibadah haji, urusan sediakan air dan sebagainya adalah wujud. Bukan sekarang ni. Sebelum agama kita, agama Islam. Sebab Nabi Ibrahim AS bila datang ke Tanah Suci, bina Al-Kaabah, kemudian sebarkan agama Allah Subhanahu Wa Taala, Al-Islam, Al-Hanifiyah, Al-Samha. Orang Arab memang ikut agama Nabi Ibrahim AS. Lama kelamaan, dia orang buat berhala. Dalam masa yang sama, mereka letak berhala, sembah kepada berhala. Dalam masa yang sama, mereka masih menguruskan Kaabah. Dan mereka lah yang pegang urusan sediakan makanan, sediakan air, sambut para haji. Ya, itulah. Sebab tu Allah SWT sebut, أَجَعَلْتُمْ سِقَايَةَ الْحَاجِّ وَعِمَارَةَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ كَمَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Kamu ingat, urusan bagi air, bagi makan, sama ke dengan urusan ataupun dengan tahap keimanan orang beriman kepada Allah SWT? Baik. Sebab dulu kan, orang Arab, masa dia buat haji, dia buat haji. Tapi mana haji dia? وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ الْحَرَامِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْفِيَةً. Mari buat haji dalam keadaan bogel, tak pakai baju. Ya, dulu. Bogel pula. Tak pakai baju. Lepas tu dia مُكَاءً وَتَصْفِيَةً. Tepuk tangan, suil. Suil. Itulah. Ya. Arab dulu siapa kata tak ada haji? Ada. Tapi berat. Berat. Leweng. Tak. Cuba bayangkan, orang pergi haji tak pakai baju. Berat. Bukan satu kerang tak jatuh, semua kerang jatuh lah. Tak, semua. Dulu memang gitu haji dia. Tapi Islam datang buat ibadah yang betul. Ibadah haji. Baik. Jadi tengok, ya Allah. Jadi tuan-tuan rahmati Allah. Mana ayat ni? Okay, sini. Baik. Jadi dia orang kata, أي نخشى إن اتبعنا ما جئت به من الهدى وخالفنا من حولنا من أحياء العرب المشركين أن يقصدونا بالأذى والمحاربة ويتخطفونا أينما كنا. Jadi kami takutlah buat-buat musyrikin, orang Arab, buat lain. Nanti kalau kita masuk Islam, dia orang akan serang kita, wahai Muhammad. Kami tak sih. Dia orang tolak. Dia orang tolak. Jadi Allah Subhanahu wa Taala kata, أَوَلَمْ نُمَكِّنْ لَهُمْ حَرَمًا آمِنًا يُجْبَى إِلَيْهِ ثَمَرَاتُ كُلِّ شَيْءٍ. Bukankah Allah Subhanahu Wa Taala yang sediakan al-haram, kawasan Makkah ni, tempat aman damai, yujba ilaihi thamaratu kulli syai', semua jenis buah-buahan, makanan mari. Tuan-tuan rahmati Allah, tanah suci al-Kaabah ni dulu tak ada benda. Nabi Ibrahim AS kata, Rabbi inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'. Ya Allah, aku tinggalkan anak bini aku di tempat tak ada tanam langsung. Pasir. Kan Nabi Ibrahim AS bawa bini muda dia. Bini muda. Bini kedua. Apa nama bini Nabi Ibrahim? Bukan bini tua, bini muda. Betul ke tak ni? Eh? Betul. Apa nama isteri yang kedua? Ha? Siti Sarah yang tua. Ah, ingat bini tua ni. Kan ada bini muda. Pasir.
Ada bini muda? Tak ada. Ah, patutlah. Dia setia. Eh? Seorang je lah. Oh, dia ingat. Setia kepada yang satu. Sama lah kita, tak ada beza. Kita kecil lebih, ya. Kecil lebih. Nak ni, tak berani. Bini raya. Amin. Nak ke tak? Uish, kita kata dalam. Uish, sudah aku bini aku. Bagus tu. Kalau abang nak, awak kedua pun. Oh ya, saya. Tapi mu jangan duduk sini. Mu jangan harap duduk sini. Ada-ada tak apa-apa belakang. Kita tak ada. Sebenarnya kita pun buat duduk juga. Oh, bukan. Semua nak bini kedua. Ha. Tapi boh duduk rumah tu tak pernah. Nabi Ibrahim AS bawa Hajar dengan Ismail AS. Tinggal situ. Hajar kata, ya Ibrahim, tatrukuna huna fi ardin laysa fiha zar' wala ma. Eh, Ibrahim, awak nak tinggal aku dengan Ismail kat sini. Tempat tak ada air, tak ada tanaman. Nak makan ke apa dia? Kata, hadha amru rabbi. Itulah perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila dia Nabi Ibrahim ayat itu, dia senyap terus. Kalau itulah perintah Tuhanmu, tak apalah, baiklah kami duduk sini. Duduk, dan Nabi Ibrahim AS bila balik, dia sedih sebenarnya. Anak dia, anak kesayangan. Ismail AS. Dia kata, Rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi di zara'in inda baytikal muharram. Ya Allah, aku telah meninggalkan. Inni askantu min zurriyati, zurriya aku. Askantu, aku tinggal mereka. Askantu, yani aku meninggalkan mereka. Inda baytikal muharram. Biwadin, lembah. Ghairi di zara', tak ada tanaman langsung. Rabbana liyuqimu salat. Allah, ya Allah, mereka duduk sini untuk menjadikan salatmu, ya Allah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Allah, faj'al af'idah, dialah hati-hati manusia. Af'idatan minan nasi tahwi ilayhim, dialah sekelompok hati-hati manusia. Hambamu, ya Allah, tahwi minal hawa, suka, sayang kepada mereka. Ulama kata, Nabi Ibrahim kata, faj'al af'idatan minan nas, sedikit sebahagian daripada hati-hati manusia cenderung kepada mereka. Kalau Nabi Ibrahim tak ayat gitu, Makkah ni, tuan-tuan rahmati Allah, akan penuh dengan semua manusia. Sekarang ni, siapa yang pergi Makkah tadi? Siapa? Orang Islam. No. Orang putih tak Islam, tak pergi. Betul tak? Orang Majusi, orang Hindu, pergi tak Makkah? Pergi Saudi ya, cari meeting ya, kerja. Tapi tak pergi Makkah untuk ibadah. Sebab doa Nabi Ibrahim, kalau doa Nabi Ibrahim tak mengecualikan, penuh Makkah ni. Beramal sana. Yakni tuan-tuan rahmati Allah, Allah Subhanahu Wa Taala riak kepada Quraisy. Bukan Allah Subhanahu Wa Taala yang kurniakanlah kamu tanah suci yang hebat ini, yang tak ada benda. Lepas tu manusia mari ramah. Hajar alaihissalam bila tengok tak ada makanan, suami tok lagi tinggal pergi lalu. Tinggal pergi, jadi dia nak cari makanan, dia bawa air sikit, susu untuk anak dia, habis dah. Ismail habis, tak ada. Jadi Ismail dah start berlepar, lapar. Budak kecil kalau lapar, payah. Gelepar, betul tak? Sebut betul, eh? Eh? Gelepar. Comel sikit. Jadi sebut lain. Comel. Dia orang comel, kan? Orang comel ni sebut lain. Orang kata, oh, orang comel ni saham saya naik ke? Saham memang naik semua. Dia budak kecil gelepar, kan? Dia nak minum, nak makan. Jadi, Sayyidina Hajar AS, jadi bimbang sangat, dia pergi lari, cari, pergi sana, pergi As-Safa, lari, cari, tengok, naik atas satu As-Safa, cari, tengok, tak ada orang, pergi pula ke Marwah ni, naik atas dah, tengok, tak ada orang juga, 7 kali, pergi mari, tantu, dah, pimai, tantu, 7 kali, tak ada orang. Last kali, Ismail AS, masa 7 beli datang.
Ismail dia korek sikit. Dia korek tubik air daripada celah jari dia. Jadi Hajar bila melihat air keluar daripada celah jari Ismail, dia cepat pergi kat sana sebab air tu cuba slow-slow dulu. Lepas tu dia pergi terus ambil air tu, dia macam nak bantu Ismail untuk korek lagi, korek tanah ni. Dia kata zam-zam. Ha, zam-zam. Mari-mari sini, mari sini. Air dia nak kumpul, dia tak tahu. Sebab dia nak kesian kat anak dia, nak bagi air. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata, rahimallahu sayyidatuna Hajar. Law annaha tarakat hadha al-ma' lafadha anhara. Kalau dia tinggal air ni, tak kacau, dia akan jadi mata air yang menghalin, jadi sungai. Tapi sebab itulah kita tengok zam-zam ni, dia tubik slow-slow, jadi mata air. Yes. Itulah kisah dia, kisah air zam-zam. Isu ataupun peristiwa yang berlaku di Saudi baru ni, kerin jatuh. Mula-mula tuan-tuan rahmati Allah kena ingat, mereka yang pergi menunaikan haji, insyaAllah niat mereka yang cukup suci. Mereka gunakan segala duit mereka yang halal insyaAllah, kita sangka baik. Mereka ini pergi kat sana, insyaAllah setiap seorang di kalangan mereka mati-mati dalam keadaan syahid insyaAllah ta'ala. Syahid. Bukan saya riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil rajul mata wa huwa muhrim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya mengenai seorang lelaki mati meninggal dunia dalam keadaan berpakaian ihram. Ya Rasulullah, macam mana keadaan dia? Faqala alaihi salatu wassalam yub'athu yawmal qiyamati mulabbiya. Hari kiamat insya-Allah diutuskan dalam keadaan bertalbiyah. Ya salam. Mana bertalbiyah? Labbaik Allahumma labbaik. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله bangkit tuan-tuan rahmat, keluar pada kubur dalam keadaan bertalbiyah. Ya salam. Pakaian sebab itulah tengok, kalau mereka jemaah haji yang wafat gugur syahid di peristiwa tersebut, rasanya kerajaan Arab Saudi dia tak akan tukar. Dia tanam sekali ya dengan ni sebab yub'athu yawmal qiyamati mulabbiya. Dah, dia akan utuskan dengan baju ihram dia. Al-lawnu lawnu dam wa ra'ihatu ra'ihatu al-misk. Warna merah, darah dia ada lagi dan bau haruman kasturi. Allahu akbar. Wangi. Syahid kata Allah rahmat dia. Memang tak nafikan. Bahkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semalam saya post kat Facebook saya. Ada orang tengok tak? 7 golongan syahid yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut. Hadis yang sahih. An Jabir ibn Atiq, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'alana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma ta'duna syahadah?" Apakah erti syahadah, syahid bagi kamu? Qalu, "Al-qatlu fi sabilillah ya Rasulullah." Mereka jawab, yang terbunuh ketika diperjuangkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala, itu syahid. Bagi umat Islam itu memang betul lah makna yang pertama. Faqala alaihi salatu wassalam, "Asy-syahadatu sab'un siwa al-qatl fi sabilillah." Gugur syahid, definisi dia selain daripada mati dalam peperangan berjuang di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, ada 7 lagi golongan. Al-mabtun syahid. 1. Al-mabtun, yani hok sakit perut. Mabtun dipanggil. Sakit ya. Termasuklah ulama kata hok mati ta'un, mati masalah usus, mati kanser, kanser perut, kanser usus, ada tak kanser usus? Ada. Dia panggil mabtun, yang ni sakit perut, pedih, berdoa. Itu panggil syahid, 1. Mana mati? Handphone jeng. Handphone Oppo, Oppo dia cepat jeng. Sumat, sumat. Jangan beli Oppo tu. Beli Samsung. Asy-syahad, okey. Asy-syahidu mabtun, 1. Wal ghariqu syahid. Al ghariq. Allah mati lemah. Syahid. Ya Allah. Macam orang Islam Syria nak lepaskan diri daripada kekejaman Al-Assad. Oh, syahid ni tuan. Kesian budak kecil. Eropah sekarang ni sebulan, apa sebulan, sehari menerima kedatangan 4 sehingga 5,000
pelarian Syria. Sehari. Ayah saya duduk Sweden, tuan-tuan. Asal semua kenal. Ayah dikata Sweden menerima sekarang ni sebulan 20,000. 20,000 sebulan pelarian Syria. Memang nak gimana? Saudi tutup kepada dia. Ah, tengok. Itulah kita sedih. Saudi negara Islam. Wallahi tuan-tuan rahmati Allah. Wallahi. Saudi negara Islam kita ni. Kalau dia nak agihkan harta yang Allah beri kepada mereka. Ni Allah sebut ni. Alam numakkil lahum haraman amina. Bukan Allah yang bagi mereka tempat suci, tanah suci yang aman damai. Doa Nabi Ibrahim, warzuqhum minas thamarat. Berikanlah mereka buah-buahan makanan yang mewah ya Allah. Inilah tempat untuk umat Islam semua. Kalaulah harta Saudi diagihkan secara adil. Minyak yang Allah beri ni, yang boleh tahan sampai 50 tahun akan datang. Minyak simpanan dia. Kalau boleh agihkan kepada umat Islam. Nas cahaya setiap seorang di kalangan umat Islam yang berkata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dapat seputih rumah dan seputih kereta. Ya, duit banyak. Belana tuan. Tapi apa dia guna? Kita tak say. Bukan kita nak putuk dah. Kita nak minta Saudi muhasabah diri tu dia. Kita orang Syria nak masuk Saudi. Jangan harap. Kita nak dapat visa payah. Tak akan layak tuan-tuan rahmat Allah. Saudi, Qatar, sama. Oman. Saya kerja Oman. 4 tahun. Orang Arab duduk. Saya kerja tak. 5. Gaji saya 5,500 tuan-tuan. Orang Syria duduk. Palestin, Syria, Algeria, Libya, Mesir. Jangan harap masuk. Dekat Gad. Boh, we have a guest. Mana kecik orang putih. From which country? He's from Egypt, boss. Oh no, ask him to go away. Hello tu. Tak lah ya. Oman. Kuwait, sama juga. Kuwait tu tuan-tuan rahmati Allah. Tak terima orang Syria, tak boleh masuk. Kalau masuk dulu boleh ya. Tapi lah ni tak boleh. Bahrain, Emirat, UAE, sama juga. Sedih. Lah, nak lari mana? Lari ya ke Eropah. Eropah tak terima kecuali mari cara pendatang ataupun cara pelarian. Bila mari cara pelarian, dia terima. Sekarang ini negara yang boleh terima pelarian Syria, sungguh Turki. Turki dan Malaysia, alhamdulillah Malaysia tu kan. Malaysia, tak silap Macau. Macau boleh masuk kot. Mau tiga negara ni. Malaysia dikesian kat kita, sungguh Malaysia kesian. Habis tiga, ada orang yang tak ada permit, habis permit dia. Jadi bila polis tangkap dia, tengok, kesian, tak hantar balik. Malaysia takkan hantar balik. Dia tahu. Alhamdulillah, Malaysia ada kesedaran sikit. Dia tahu kejahatan rejim Al-Assad. Allahuakbar, sedih. Jadi yang kedua, yang pertama kita kata al-mabtun, yang sakit perut. Yang kedua, al-ghariq, yang mati lemas adalah syahid. Wa sahibu dhati al-jannah. Ni semalam saya nak kaji. Kenapa dia sahibu dhatil janb? Dhatil janb, satu penyakit. Dia akan keluar bisul. Bukan bisul, dia keluar banyak. Butir-butir banyak. Dia kalau bersambung, akan mati. Tali pinggir api, betul tak? Kemangi kamu sini. Wallahu'alam. Kita tanya bini semalam. Sumat juga bini kita tak tahu nak jawab. Kenapa dia? Dalam bahasa Arab panggil hizamun nar. Hizam. Tali pinggir. An-nar. Api. Bahaya ni. Dia penyakit ni kena ni. Di sini. Ya Latif. Dia tapi sakit. Bagi kamu sini. Kayak lah tu. Tak ada benda lain. Betul lah. Dah semua sepakat beres lah tu. Betul. Sebab kita tanya bini kita. Kenapa dia penyakit ni? Habis dalam bahasa Arab kenapa dia? Saya kata tali pinggir api. Gitu lah. Ambuk. Takkan kita punya tali pinggir api. Boleh terima kataan dia? Boleh juga. Behel tak? Dia akan keluar sini. Biji banyak. Siapa? Bila bersambung mati. Itu panggil sahibu dhatil janbi. Yang ketiga, syahid. Syahid sebab dia sakit sangat. Teruk. Jelas tak tuan-tuan? Kita nak tahu jenis syahid ni. Orang tanya kan? Banyak tanya. Dia kira syahid. Wal mat'umu syahid. Orang yang ditikam. Syahid. Seperti Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu an yang ditikam oleh orang Farisi, orang Iran, Abu Lu'lu Al-Majusi, orang yang menyimpan dendam terhadap Sayyidina Umar. Siapa lah ni tuan-tuan rahmati Allah? Orang Iran, Syiah.
menyimpan dendam terhadap sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa lagi? Umar. Oh, kalau sebut Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, buat-buat dia berulan. Subhanallah. Baik. Sebab itulah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu di antara khalifah yang paling hebat. Khalifah yang paling, selepas Sayyidina Abu Bakar Siddiq juga, khalifah hebat dia. Di segi keadilan, di segi pemerintahan yang adil, di segi jaga dia. Seorang khalifah, seorang pemimpin. Untuk rahmati Allah, Sayyidina Umar, awal man as'asa fil layl. Orang, seorang sahabat, seorang pemerintah yang paling awal mewujudkan suasana al-as'asa. Malam-malam dia tubik. Bukan tubik, nak merisik dia, tubik, tengok. Cara, ambil cakna hal rakyat dia. Malam dia keluar. Dia tengok. Dia tak kacau. Dengar, orang yang kata apa pasal khalifah. Dia sendiri bicara. Pernah lalu di satu rumah. Dengan bunyi seorang wanita. Ada nenek anak, ramah anak dia. Anak dia menangis. Wanita ni kata, Allah. Lakallah ya Umar. Lakallah khalifatul muslimin. Wataraktana jiyah. Awak ni khalifah orang Islam. Tapi kami ni semua lapar. Lakallah ikummu. Aku serahmu kepada Allah. Oh. Esok pagi, Sayyidina Umar menangis. Tak tidur mana ya tuan. Pergi kepada Baitul Mal. Baitul Mal macam Kementerian Kewangan. Ambillah daging. Ambillah as-samin. As-samin ni tak tahu apa dia sini. As-samin dia ketuk-ketuk gini, dia capur susu masak dengan minyak sapi. Tak ada sini semua. Tak ada. As-samin. Biasa kalau arak makan arak ni. Letak untuk atas, bawah nasi, lepas tu dia kuah warna kuning. Kuning cerah sikit. Dia panggil ni, ma'us samin. Dia cuah tansi. Tapi kalau orang kita memang payah, okay? Sebab dia masih sana. Mansaf, dia panggil mansaf. Oh, memang payah nak kaya saya. Rasa orang Melayu memang tengok bau dia pun kuat. Kalah bau budu, sungguh. Budu boleh tahan, dia kuat, dia bau masih lagi. Tu yang Arab jadi bau macam masih. Tapi tak, saya tak. Saya tak pakai. Jadi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bawa sami, bawa daging, pergi bawa pekerja seorang, pembantu dia. Sampai situ tak royak dia ni khalifah, tak royak dia pemimpin. Letak kuali apa, letak kawah besar, letak air masuk. Dekat tak tahu siapa ni tiba-tiba panggil bawa daging. Okey, dia kata, mana anak awak? Dia kata, aku tidurkan mereka. Macam mana awak tidurkan anak? Dia kata, aku tidurkan mereka, kata sabarlah. Lepas sejam dua jam akan ada makanan. Supaya tidur, lapar anak dia. Sayyidina Umar sediakan kawah besar. Masuk habis siap. Aikhidhi awladaki. Kejutkan anak awak. Baik-baik, bawa anak makan sekali. Lepas tu, dia tak tahu ni siapa khalifah. Tak royak dia nak khalifah. Tak say, kata terima kasih. Tak say. Kalau kita pemimpin Islam kita, sebut dulu. Kena terima kasih dulu. Tak, tuan-tuan dan rahmati Allah. Dia tak nak orang kata terima kasih. Dia nak kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab ini tanggungjawab dia sebagai pemerintah Islam. Itulah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Betapa kita kekurangan khalifah seperti Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Allah. Sayyidina Umar, tuan-tuan, dia kata, wallah, dia sampai satu tahap. Dia makan, kana ya'kul al-khubz. Al-khubz ma'az-zait. Kusuratin min al-khubz. Cepisan roti hok kerah. Ambil gicicuh dengan minyak zaitun. Sebulan. Hatta asbaha yuqarqir batnuh. Sehingga bunyi perut Sayyidina Umar. Bunyi ceruk lah, ceruk. Tengok, ceruk perut kan? Tengok. Dah perut kita kalau lapar, mana bunyi? Betul tak? Bunyi. Bunyi, wallahu a'lam, tahu saya. Masih-masih ada bunyi. Fakana yuqarqiru batnuh. Bunyi perut Sayyidina Umar. Fayaqul, qarqiri aw la tuqarqiri. Mu ikut mu ha. Cikgu ke tak cikgu? Ikut mu ha. Wallahi lan tadhuqi ta'mal lahm hatta yashba' abna'ul muslimin. Wallah, mu tak akan rasa. Tak akan rasa daging sehingga anak-anak orang Islam kenyang belaka. Baru aku rasa. Allah Sayyidina Umar khatab ya Allah. Radiyallahu anka ya Umar. Allah. سلاما يا عمر الفاروق سلاما يا عمر الفاروق
حكمت عدلت أمنت فنمت قرير البال بمثلك نستصغر نجما وثورا وجبال حكمت عدلت أمنت فنمت قرير البال بمثلك نستصغر نجما وثورا وجبال ولولا أثر النور لقل خيال سلاما يا عمر الفاروق سلاما يا عمر الفاروق الله أكبر سلاما يا عمر الفاروق. Saya kalau duk baca kisah Sayyidina Umar tu tuan, saya seorang kat rumah, tubik air mata sampai menangis. Tengok kehebatan seorang khalifah pemerintah Islam yang kita tak ada lah ni. Negara Islam. Tengok Saudi, Qatar, Bahrain, Oman, Jordan, Syria, teruk belakang, berat. Tak ada cerita. Sedih. Allahu Akbar. La hawla wa quwwata illa billah. Bila bini kita tengok kita menangis, apa abang menangis? Kita malas nak layan. Kita duduk dalam suasana para sahabat Rasulullah SAW. Oh, ni mesti ada nangis sebab ada ni, orang perempuan lain. Tak tu, tengok perempuan kita. Ingat kita, Allah tak cara benda ni. Malah nak cara. Perempuan tak guna juga. Belak. Ingat perempuan sama. Kita nak syurga Allah. Ada. Bidadari ada banyak di syurga. Okay? Cari bidadari. Ya? InsyaAllah. Jadi kita dah sebut. Syahadah sabat. Jenis syahadah ni tujuh. Lain daripada yang terbunuh di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, al-mabtun. Hak mati sakit perut. Wal-gharid. Hak mati lemah. Wasahibu dhatil jamb. Penyakit hak tu. Kalih-kalih. Apa? Kayak. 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 Tiga dah. Tiga. Wal-mat'un syahid. Hak ni tikam. Seperti Sayyidina Umar. Empat. Wal-hariq syahid. Waladhi mata minal hariq. Hak mati terbakar. Oh, terbakar rumah dia. Api jilat rumah dia. Hak tu syahid tu dah mati Allah. Syahid. Macam kisah hak berlaku 8 tahun lepas di Kedah. Ada satu asrama wanita, kesian dia. Dia terbakar, meninggal dunia kat situ, insyaAllah syahid, biiznillah. Dengan izin Allah adalah syahid. Okay. Walladhi yamutu tahta al-hadmi, syahid. Yang keenam, alladhi yamutu tahta al-hadmi. Gulungan yang mati bawah runtuhan rumah ataupun bangunan. Alladhi yamutu tahta al-hadmi. Seperti yang berlaku di Saudi. Syahid juga. Dah dua syahadah dia dapat. Ataupun dua hadis yang menyokong mengenai mereka mati syahid. Walladhi yamutu tahta al-hadm, yani ada bangunan runtuh hembak dia, itulah panggil syahid insya-Allah taala. Di Saudi tuan-tuan dan mati Allah, itulah kita alhamdulillah rasa mereka bertuah. Mereka bertuah mati di saat yang mulia, hari Jumaat pula. Ya Allah, sayyidul ayyam. Penghulu segala hari mati hari Jumaat. Buluk-buluk mati waktu sebelum maghrib. Al-waktu alladhi yustajamu fihi du'a. Waktu di mana Allah Subhanahu wa Taala akan terima doa seorang hamba dia. Waktu ni paling. Al-waktu alladhi aktsaru ma yustajabu fihi du'a. Waktu yang paling hebat. Kita ya Allah doa kepada Allah. Memang bertuah. Lepas tu apa lagi? Hari Jumaat, tanah suci pula. Makkah dalam keadaan bertalbiyah. Ya Allah. Semalam, dua hari lepas, TV Awani. Tu saya suka tengok. Awani siarkan. Dahsyat. Terkejut saya. Channel 501 kan? Awani. Siarkan lawatan Sheikh As-Sudais, ulama Saudi. Dia pergi melawat mangsa-mangsa hak cedera akibat runtuhan tersebut. Dia bawa bunga. Baguslah juga. Dia memang Saudi ambil perhatian. Ambil perhatian. Oh, kita puji. Dia bagi bunga. Tapi hak saya terkejut. Di antara hak, ada seorang Arab Mesir. Terlantar di antara mangsa hak kena. Muka separuh ni bengkak.
Lepas tu, dia orang tepuk ramah dia. Macam mana? Kata dalam bahasa Arab, berat, pedah kata dia. Saya terkejut. Terjemah saya tak baca pun. Saya dengar, dia orang Arab kan? Geng saya orang Arab. Saya baca, dengar terus. Tak baca, saya dengar. Kata, wallahi innakum satuhasabuna amam Allah. Wallahi demi Allah, demi Allah, kamu akan dibersoal depan Allah Subhanahu Wa Taala. Kaif tasqut rafi'ah? Kering, berat, besar, besi, besar, berdabak ni. Macam mana boleh jatuh? Satu kecuaian oleh kamu, wahai pihak pemerintah Arab Saudi. Dia kata gitu. Saya pun pelik, mana boleh lepas itu? Oh ya gitu juga, ma. Oh ya gitu. Terang, terus terang. Syekh Suri senyap, tak kata sikit habuk. Nyanyu, dia mana boleh kecek? Ulama mana boleh kecek tu, ma? Di Saudi, ulama hebat. Syekh Sudai, Syekh Shuraim, Syekh Muhammad Urifi, semua ni tak boleh kecek langsung. Ada sekadar yang boleh kecek. Ada line, red line, mu jangan lebih. Berat demo, cantah dalu. Ya ada kan, ulama gitu dia tak boleh kecek. Kesian. Muhammad Urifi pernah dipenjarakan dalam rumah dia sebulan sebab disebut beberapa perkataan. Saudi atas tu tuan-tuan rahmati Allah nampak kemah. Sebab bitih banyak, tapi bawah berat. Berat. Kenapa Saudi sampai lah ni? Hak ni saya nak sedih tengok keadaan Saudi. Kenapa serai Yaman sampai lah ni? Saya tanya kawan kita orang Yaman, semua hak apa sini? Hak Terengganu dua kedai nasi Arab buka. Hadramau dengan satu lagi. Tanya dia, kamu ni minta maaf. Mu ni sunnah ke Syiah? Aku nak jawab. Kami sunnah Syiah. Sunnah. Macam mana? Apa keadaan? Kata Allah, kami jadi mangsa. Dah Saudi kata, declare peperangan dia nak hapuskan Syiah Houthi. Memang Syiah Houthi jahat. Tapi buat-buat dia tak ramah. Sekarang ni Saudi serang kawasan awam. Sana'a, Ta'iz, Adan, penduduk dia, majoriti adalah Sunni. Hak mangsa serangan Saudi ni, hak sekarang ni yang mati semua Sunni. Anak-anak kita semua Sunni. Dia kata, wallahi minnik lillah ya Saudi. Kita panggil Saudi ya. Sini Saudi. Ya Saudi ya. Minnik lillah. Ya biar kamu serah, kami serahmu kepada Allah. Kesian. Sebab itulah kita banyak tanda kuasa, tanda soal mengenai Saudi. Kenapa sekarang ni baru ada kesedaran nak serang Syiah Houthi? Syria, 5 tahun Syiah sebelah kita. Mana engkau wahai Saudi? Mana peranan engkau wahai Saudi? 5 tahun. Siapa lah ni tuan-tuan rahmati Allah? Syiah, Iran. Rusia telah menyatakan sokongan padu terhadap Bashar Assad. Saya tanya ulama Syria baru ni, mari sini. Syekh Muhammad Quraim Rajin. Kenapa tak jatuh ni Bashar ni? Kenapa? Kata Muhyiddin, umat Islam di Syria bukan melawan Bashar. Melawan satu dunia. Semua menyokong Bashar. Betul, betul. Saudi, paling awal. Siapa jatuhkan mursi tu tuan? Saudi, Emirat. Jatuhkan. Dia jatuhkan. Dia tak nak tengok sistem pemerintahan yang adil. Mana negara Arab, mana ada demokrasi? Tak pernah. Saudi takut kalau berjaya idea parlimen, pilihan raya di Mesir. Oh, dia kata kejap ni giliran kita lah pula. Dia takut. Sebab itulah tuan-tuan, dia pakat lalu, pakat belakang buat-buat dia. Kan dia, pemerintahan dia, menanti lah. Ayah sampai anak, anak ke sepupu, adik-beradik belakang. Sebab itulah tuan-tuan, mati. Saudi serang Yaman, tapi di Syria tak berani langsung. Di Syria, kalau Saudi nak guna kekuatan ketenteraan dia, Saudi adalah kekuatan tentera yang kedua ke yang ketiga di Asia Barat. 200 lebih jet berjuang yang dia mempunyai. Kenapa tak masuk campur di Syria, membantu umat Islam? Sekelip mata boleh hapuskan rejim Assad. Tapi itulah ikut telunjuk Yahudi dan Amerika. Walan tardankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Tidak akan rida Yahudi dan Nasrani mengenaimu. Hatta tattabi'a millatahum. Sampai ikut set-set dia orang. Millah. Sampai ikut fikrah dia orang. Qul inna hudallahi huwal huda. Agama Allah. Itulah al-huda yang sebenar. Qul innal huda hudallah. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka minal 'ilmi ma laka minallahi min syai'. Kalau engkau wahai Muhammad, ikutlah cara orang Yahudi dan Nasrani. Ma laka minallahi min syai'. Habislah, tak ada. Islam pun tak akan naik. Sebab itulah kita tuan-tuan rahmati Allah. Kebanyakan negara Islam, kebanyakan. Majoriti, Arab, Islam, semua. Ikut
Amerika kata kita repoh. Mana boleh lawan Amerika? Habis subhanallah. Hakikat, kenyataan. Sedangkan subhanallah, ulama tuan-tuan rahmati Allah, tugas ulama yang paling utama menerangkan kebenaran, menegur. Tak ada lain. Kalau di dunia mu tak lepaskan diri, di akhirat mana nak lepaskan diri pada Allah Subhanahu Taala? Di dunia mati, semua kita mati. Ada orang tak mati tuan-tuan? Ada tak mati? Cuba angkat tangan. Agak nak kenal, kita nak belajar betul dia. Mati belakang di dunia. Akhirat hak kekal, hak ni sebentar je. Kita di depan Allah Subhanahu Wa Taala akan dipersoal. Muhi, mu ni Pak Arab, mu mari buat apa sini? Makan bodoh dia. Allah akan tanya. Mu buat apa ni? Mu faham Quran. Mu raya ke dia kat orang. Oh, mari sini aku hampak mu masuk dalam api neraka. Ambil lah muhi. Ya tuan, tu Allah akan tanya di akhirat nanti. Sebab itulah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yu'ta birrajul fayulqa fi an-nar fatandaliq am'a'uhu amamuh. Akan bawa seorang lelaki, campak, malaikat akan tolak dia, campak, hempak pun masuk api neraka dengan tolakan, dengan terjang sekali. Tandaliq am'a'uhu, terburai usus-usus perut dia, terburai kok sekali hentakan yang dahsyat. Fayaduru biha kama yaduru al-himaru fi ar-riha. Duk pusing cari usus dia seperti keldai hok pusing duk tarik kisaran. Patut kisaran sama sebiji. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allahumma inna na'udzubika min adhab jahannam, ya Allah. Fayatihi ahli an-nar, datanglah ahli penduduk api neraka. Fayaqulu ya fulan, man alladhi ja'a bika ila huna? Eh, mu ni buat apa sini? Eh, bukan orang baik, orang saleh, mari masjid sokmo. Alam takun tanhana 'anil munkar fid dunya wa ta'muruna bil ma'ruf? Bukan demo ni. Kok tokoh mari sokmo masjid. Suruh kita cegah kemaksiatan. Oh, jagalah maksiat. Jauhkanlah zina, arak, dapur. Wa ta'muruna bil ma'ruf. Awak yang ajak kita buat kebaikan. Apa jawapan dia? Wallah, laqad kuntu amurukum bil ma'ruf wa la ati. Aku suruh kamu buat baik, tapi aku sendiri tak buat. Itu paling bahaya Allah. Itu yang takut. Itu yang takut saya. Wa anhaakum 'anil munkar wa ati. Dan aku cegah kamu buat kemungkaran. Aku paling awal buat. Sayyidina Abu Bakar Siddiq dia kata, wallah, innan nas idza ra'u adh-dhalim, wallah, innan nas idza ra'u adh-dhalim falam ya'khudhu 'ala yadayhi awshaka Allah an ya'ammahum bi'iqabin min 'indih. Manusia ramah bila tengok satu kezaliman mereka tidak tegur, Allah subhanahu awshaka Allah an ya'ammahum bi'iqab. Allah subhanahu wa ta'ala hampir-hampir akan kenakan mereka satu iqab, balasan dahsyat. Satu lagi, innan nas idza ra'u al-munkar falam yughayyiruhu wa hum qadirun 'ala an yughayyiruhu awshaka Allah an ya'ammahum bi'iqabin 'indah. Manusia bila tengok satu kemungkaran besar mereka boleh ubah, tapi tak ubah, Allah Subhanahu wa ta'ala tak lama lagi nyaris akan turunkan azab siksa yang dahsyat. Tengok tuan-tuan dan rahmati Allah, masalah di Syria kenapa jadi gini? Ulama kita paling hebat, ada orang tanya saya, ustaz, kamu ramai ulama ni, kenapa jadi gitu? Kenapa? Kita tengok kezaliman, kita membisu, senyap. Wah, tanya, aku tak kena. Pencuri masuk pecah rumah. Aku tak kena. Bawa biar rumah orang lain. Tak kezaliman, muka. Tak tahu yang mana. Itulah masalah kita. Kesilapan, kita tak tegur. Ulama tuan-tuan rahmati Allah, prinsip dia yang paling awal, tegur, bagi nasihat. Supaya Allah subhanahu wa ta'ala rahmati kita semua. Tuan-tuan rahmati Allah, bila Allah subhanahu wa ta'ala turunkan azab dahsyat. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Berhati-hati dengan satu ujian Allah, fitnah besar. Balak kalau melanda, tidak akan melanda orang yang zalim saja. Melanda belakang. Tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Bukan orang yang zalim saja kena. Wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Ketahuilah, Allah shadid al-iqab, iqab, balasan dahsyat. Kalau Allah nak bagi balasan, wallahu a'lam. Itulah yang saya boleh sampaikan tuan-tuan. Saya nak lepaskan diri di dunia. Di dunia lepaskan diri. Tapi banyak lagi yang kena baiki. Banyak lagi. Jadi insya-Allah kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya merahmati kita.
supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan kita peringatan bila kita baca Al-Quran, tengok ayat Al-Quran, kita kena ambil peringatan. Sebab Al-Quran ni bukan turun untuk kita bersukaria dah. Bukan setakat baca tanago asyik ni kata oh sedap bab syekh baca dah. Dia Allah kata afala yatadabbarun al-Quran. Kenapa mereka tidak bertadabbur Al-Quran? Am ala qulubin aqfalaha, ataupun hati ni dah ada kunci dah. Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran supaya kita tadabbur. Ingat, fikir. Ambil perintah Allah Subhanahu wa taala, laksanakan apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh. Jangan ambil bahagia yang tinggal bahagia. Dah. Jangan jadi macam Bani Israel tuan-tuan rahmati Allah. Kita maaf banyak. Itulah yang kita boleh sampaikan insyaAllah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi negara yang tercinta ini tuan-tuan. Kita sayang Malaysia ni, sayang. Sayang mana kita sayang? Kita tak sempat tengok kemungkaran. Kita tak sempat tengok Allah Subhanahu wa taala turunkan bala. Dah orang hebat sini. Orang Malaysia ni hebat belaka. Kita orang Arab, tengok orang Malaysia, kita kagum terus. Mana kita ada macam ni? Payah. 23 buah negara Arab. Tak berjaya buat sekutir kereta. Biti Belanda. Tak boleh. Tak boleh cetong kita orang. Jangan jadi macam kita, tuan-tuan. Jangan. Jangan memberikan peluang untuk kesaliman. Jangan. Biar ada akhlak kita. Orang Malaysia hebat, tuan-tuan. Kelebihan orang Malaysia ni, ya Allah. Kecek dia, kemah. Mu tak ikut aku, ya. Aku tak suka mu. Oh, ya lalu. Kita ni, kenapa semua? Baik, marilah kita bersama-sama selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya insya-Allah kita mewanginkan majlis kita insya-Allah taala. Sallallahu ala Muhammad. صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح نوري صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا محمد يا عروس الخلق قائم يا مؤيد يا مجد يا إمام القبلتين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد
محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارض عن صحابتك الكرام أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم اجعلنا من أمة نبينا محمد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن. يا الله berikanlah kami kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dengar perintahmu, ya Allah, yang dengar bacaanmu, yang baca Al-Quran dan ikuti setiap perintahmu, ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nas'aluka an taj'alana min ummati Muhammad alladhina qulta bihim fi kitabikal karim kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ya Allah, jadikanlah kami daripada golongan yang engkau sebut dalam kitab suci-Mu, ya Rabbal Alamin, di mana engkau sebut, ya Allah, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamulah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat yang terbaik yang ditunjulkan kepada seluruh umat-umat yang lain. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu mengajak manusia ke arah kebaikan, mencegah segala kemungkaran, beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna min hadhihi al-ummah, Allahumma ij'alna min hadhihi al-ummah warzuqna syafa'at nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kurniakanlah kami syafa'at Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat. Yauma la yanfa'u malu wa la banun. Di hari di mana tidak akan berguna duit ataupun anak ataupun isteri ataupun siapa-siapa. Allahumma arhamna bi rahmatik wa afina bi afwik wa tawallana bi inayatik. Ya Allah, rahmatilah kami. Allahumma ba'id 'anna kulla 'adabin wa bala'in wa musibah. Ya Allah, jauhilah segala masalah dan musibah dan malapetaka daripada kami, ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nushhiduk annana nuhibbu Qur'anak wa nuhibbu nabiyyak. Ya Allah, engkau lah saksi atas kami. Kami sayang kepada Qur'anmu, sayang kepada agamamu, sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami tidak suka segala sejenis kemungkaran. Kami sayang kepada agamamu, ya Allah. Jadi jauhilah segala azab dan siksa-Mu, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum. Ribuan terima kasih kepada pengurusan Masjid Al-Islah Limbungan dan jemaah yang hebat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.